Boleh tak bawah dulu. Okey, bismillah. Test dulu Okey. Kita tengok dulu hasil dia macam mana. Yang ni bukan nak jual. Buat makan dulu. Bismillah. Harap-harap masak lah. Okey. Alhamdulillah. Okey. Bismillah. Pas. Ada bau? Ada bau Mana petanda puasa lah. Ada bau Ada bau bang? Ada bau tak Oi. Ui, demi wap. Ui. Allahu Akbar. Ha? Ini kalau jual mesti orang Shah Alam nak beli ni. Allahu Akbar. Jadi. Oh, memang jadi lah. Cuba bau tak? Oh, memang Singapura jadi lah. Oh, baik lah. Allah. Ini kalau jual dengan orang Shah Alam RM80 pun dia beli ni sebab kami fresh ni. Ha? Ni macam ni lah 80. Kami fresh boleh 80 macam ni. Boleh Saya percaya kalau RM80 orang beli ni kami fresh ni. Ha? Jadi Masya-Allah. Alhamdulillah. Okey. Okey, kambing ni dah jadi. Inilah hasil yang saya buat. Tak susah mana pun kambing ni. Senang je. Yang ini menggunakan teknik dam. Okey, dam bermaksud DUMB. Dam ni kalau ikut AI maksudnya menahan nafas. Menahan nafas. Wap ni ibarat macam nafas, dia menahan sampai keluar, jangan keluar, iaitu dam. DUMB. Tapi dam dalam bahasa orang putih dia ada maksud yang tidak baik. Saya pun tak tahu maksud apa, tapi maksud tidak baik. Okey, maksud India dam. Daripada dam yang kita belajar, nampak ni wap ni kan. Dia tutup, jadi dia akan masak nasi ni. Tapi untuk gam kita tak tahu perkataan apa sebenarnya. Apa maksud berani gam? Itu saya belum faham lagi apa tu maksud berani gam. Tapi maksud berani gam ni apa yang saya rasa lah, mungkin perkataan tu dah terbiasa daripada kalangan orang-orang Melayu, iaitu dia dam, mungkin dia gam, dia legam-gam ke nasi dia, mungkin macam itu. Tapi setelah saya buat kajian saya yang tersendiri, yang kitab ni, kitab yang saya kaji ni belum ditulis oleh mana-mana manusia pun dalam muka bumi, iaitu kitab berani. Saya dah kaji kitab tu dekat India. Walaupun baik bang, sedap bang. Okey, kejap bang, saya nak habiskan kitab saya kejap. Okey, dalam kitab yang saya belajar ni dekat India, saya belum pergi ke India kan. Okey, menurut kajian saya memang panjang lah. Dam tadi kita menahan nafas. Jadi bila kita dam dia,